Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Ahmad Maslan berkata, UMNO akan memberikan komitmen penuh untuk membantu calon Pakatan Harapan yang akan bertanding pada PRK Dun Sungai Bakap. Memetik laporan FMT, katanya sehubungan itu beliau bersama seorang lagi ahli MKT Jamil Khir Baharom dihantar ke Sungai Bakap hari ini untuk bertemu kepimpinan UMNO dan PKR Nibong Tebal bagi membincangkan gerak kerja PRK. UMNO akan bantu calon PH di Sungai Bakap. Ini keputusan dalam mesyuarat War Room, iaitu saya adalah ketua sekretariatnya. Pengerusi jawatan kuasa War Room Khalid Nordin telah hantar saya hari ini untuk bertemu dengan UMNO bahagian Nibong Tebal di Pejabat UMNO, manakala Jamil Hir akan bertemu dengan Biro Agama, katanya pada sidang media selepas menghadiri seminar Jalan Bandar Epineng 2024 di Butterworth Arena di sini yang dirasmikan Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yao. Semalam, mesyuarat Barisan Kepimpinan Kerajaan Perpaduan Pulau Pinang sebulat suara bersetuju agar PKR meletakkan calon mewakili parti gabungan itu pada PRK Sungai Bakap. Kerusi Dun Sungai Bakap kosong susulan kematian Nor Zamri Latif pada 24 Mei lalu akibat keradangan dalam perut dan Suruhanjaya Pilihan Raya dijangka mengadakan mesyuarat khas Khamis ini bagi membincangkan tarikh penting pelaksanaan PRK di kawasan itu.